الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن شاء الله Okey, sekali lalu, sekali lalu ya, bahasa Arab kita belajar isim. Isim fi'il kita belum ya, isim fi'il haraf, tiga je ya. Isim maksudnya benda, kata nama. Ha, semuanya lah segala kategori dia. Ya. Lepas tu isim tu, ha, isim tu yang banyak sikit. Macam mana nak kenal isim dalam Quran ya. Isim tu pula apa? Uh, jantina dia, mu'anah ke, mudakar ke, ha, itu memang yang wajib lah. Wajib kita tahu bilangan dia ya. Kalau satu mufrad, dua mutanah, tiga dan lebih jamak. Cumanya jamaknya ada tiga, tiga bentuk jamak yang berbeza ya. Uh, ada kalau untuk muzakkar khas untuk dia jamak muzakkar salim. Kalau untuk perempuan pula jamak khas untuk perempuan jamak muannas salim dan dia ada satu jamak yang dua-dua boleh. Untuk untuk muzakkar boleh, untuk muannas boleh. Ha dipanggil jamak taksir. Ya, jamak taksir ni dia tak ada formulalah. tak ada ya sikit-sikit uh, lah, sikit-sikit nanti yang mana kita nampak je. Tak perlu nak nak hafal hafal pasal jamak taksir apa ya. Okey itu. Jamak ya, jamak ada tiga, tiga bentuk. Pastu muannas muzakkar, pastu mufrad muthanna, jamak macam tadilah. Lepas tu kita nak kenal bentuk-bentuk isim di dalam Al-Quran. Pecahannya dua, satu umum, satu khas. Umum itu kita panggil nakirah ya. Nakirah senang je nakirah. Nakirah ni kita ada tanwin. Ha, habis cerita nakirah lah. Ya, nakirah maksudnya umum sebuah kereta, sebuah rumah ya macam tu ya. Okey. Lawan dia khas. Ah khas ini yang ada banyak bentuk dalam Al-Quran ya. khas ini ada dalam sekitar 10 Ha, sepuluh bentuk isim ma'arifah ataupun isim khas di dalam Al-Quran ya. Antara yang pertamanya yang basic alif lam. Ha, wajib alif lam ya. Bila nampak je alif lam al-kitab ya. Allah itu sendiri Allah ya. Lepas tu apa-apa saja yang ada al alif lam. Alif lam syam tepat alif lam kamar Itu isim ma'arifah lah. Itu paling mudah lah alif lam tu. Ha? Dan dia ada macam-macam dhamir. Dhamir yang jari. Jari ya yang tangan kan. Huwa huma hum hiya huma hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu ah ha, itu jari yang pertama ada siapa yang belum hafal ada dia kena tanya seseorang tanya ramai-ramai tak -ramai, jawab tanya seseorang baru jawab ya tak apa tak tak hafal lagi pun tak apa uh, satu lagi jari Ya, jari ada dua, penggunaannya pun berbeza ya. jari pertama huwa humma hum hiya humma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Itu jari yang pertama ataupun tangan yang pertama. Kita ada tangan yang kedua. Kalau tadi huwa hu je. Hu humma hum, kalau tadi hiya ha je. Ha humma hunna. Ha, jari hantu dengan jari telunjuk tukar semua. Ka kumakum ki kuma kuna, yi na ibu jari juga tukar ha, itu ada dua tangan yang berbeza tak apa hafal tu kemudian ya ha, yang penting kenalah ya okey itu itu dipanggil dhamir kesemua itu dipanggil dhamir maksudnya kata ganti diri saya awak kami mereka ya dhamir ya ada dua ada dua dhamir yang berbeza okey lepas tu selain daripada dhamir uh, yang kita sebut huruf jar ataupun huruf jar ya yeah. huruf jar dia ada lapan ya yeah. ada lapan uh, begini antara besi, uh, hukum asal dia ya yeah. hukum asal dia apa, apa masuk jar ah okey apa masuk jar jar membaris bawahkan isim selepasnya ah macam tu maksud jar ya yeah. jar membaris bawahkan isim selepasnya. Maksudnya selepas huruf jar tu mesti isim lah ya. Dan bari bawah tu kita tengok kat hujung isim tu. Ha, tengok kat hujung je. Belajar bahasa Arab ni tengok kat hujung je. Ya. Yeah. So itulah maksudnya huruf jar ya. Ada lapan ya. Min ila min ila an ala fi. Lepas tu uh, bi li ka. Ha. dia ada tiga tu huruf je. Huruf ba. Huruf ba bari bawah. Bi huruf lam bari bawah li huruf kaf bari atas ka itu huruf je satu huruf je itu tiga dah ya selain dia min ila an ala fi okey itu ya dan kita akan nampaklah yang paling mudahnya isim dia berbaris bawah itu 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 paling level paling rendah nanti dia ada juga yang kita tak nampak baris bawah ya harf jar ya ada lapan. lepas tu huruf apaf Huruf ataf yang wa, summa, hatta, au, am, lakin ya, bal, apa yang tinggal ya, fa. Ha, okay, itu lapan ya, itu, itu huruf ataf ya. Semua masuk ke senang kita semua-semuanya ada nama lah ya, ada nama dalam Quran ya. Okey, isi mausul, isi mausul yang paling popular, alazi alazina -la tu lah. Ha, dapat dua pun dah cukup baik dah, alazi dengan alazina, cukup. Ya, isi mausul. Kalau nak tambah dua lagi, ma dengan man. Al-lazi, ma, man. Empat isim mausul yang kita ingat. Cukuplah ya. Isim mausul maksudnya kata hubung ataupun kata sendi. Maksud dalam perkataan tu mesti ada yang. Orang-orang yang, perkara yang, tempat yang, apa-apa yang, siapa-siapa yang. Mesti ada yang, yang, yang. Itu ya isim mausul ya. Okey lepas tu isim isyarah. Isyarah maksudnya isyarat. Isyarat ya kata tunjuk. Itu, ini, ha. itu, ini. Macam itulah ya. I, ataupun di situ di sini dia boleh dia boleh uh, sebab isim, uh, isim isyarah ni kata tunjuk ni dia boleh untuk dua satu untuk benda dan satu untuk tempat kalau untuk benda itu inilah ya itu ini kalau untuk tempat di sini di sana di situ ha, di situ ke di sana sama kan di sana di situ di sini tu kalau tempat ha, dia mudah dia nak tunjuk je sama ada benda tu dekat ataupun jauh ya dan yang paling paling basic ya haza hazihi. Haza hazihi zalika yang sangat banyak dalam Quran. Haza hazihi zalika tilka ya yang paling banyak empat dia ya. Haza hazihi zalika tilka ulaika haula'i. Ah enam ni je ambil ambil enam je yang paling mudah. Yang paling banyak dalam Quran ya. Ha. Kalau maksudnya bukan di sini di sana. Kalau maksudnya bukan ini itu. Ah ha, itu dia maksud dia ya. Itu dipanggil isim isyarah. Sim lepas tu saya rasa cukup dulu sim saya nak buka Quran. Okey, saya nak buka Quran. Kita page berapa hari ni? Kalau bahasa Arab tu kalau boleh stemba je Quran ya. Jadi senang ya bila kita kita kena tengok dalam al-Quran baru kita nampak. Kita kita page apa eh? Ah itu last page um eh yang ni tu Salah. Page um 4. 4 ya habis tak? Habis kot. 20. Habis kot. Habis Ah, ha, saya terima. Jawapan habis 23, 23 itu 23-23 <laughs> tu. Okay. Okay, empat ya. Okay, tak apalah. Benda ni dia dia berulang-ulang tanpa kita sedar. Okey ya? Okay, kita pergi kepada Al-Quran halaman lima ya. Safah Safah maksudnya halaman. Page. Ya, Sofah Al-Khamsah. Khamsah maksudnya lima ya. Ataupun Khamisah boleh juga ya yang lima ya. So kita pergi uh, yang page yang kelima. Okey, kita nak tengok yang mana kita kenal je dulu. Tak kenal tinggal ya. Okey. Yang pertama baris pertama wa basyiril wah wa nampak dah wah. Wah bermaksud oh, ya. kalau boleh ya kalau mana meaning yang kita dah, kita boleh share kita share meaning ya. Kalau saya saya tak pasti saya tinggal. Tapi siapa-siapa yang tahu sila share kawan. Wa bermaksud dan. Mulai hari ini anda mengaji Elia anda semua fahamlah ya. Wa bermaksud dan ya. Tapi dari segi kategori dalam ilmu bahasa Arab, kategori dia dia ada lapan ya. Anta termasuknya wa ni dia panggil huruf-huruf ataf. Ataf tu maksudnya penyambung. Sambung, sambung. Ali dan Ahmad. Ali wa Ahmad. Muhammad wa. Siapa-siapalah contoh. Muhammad wa Musa. itu maksudnya penyambung. Penyambung itu dipanggil istilahnya ataf. ya awa tarinya ya okey bashiri kita tak ada belum allazina ha ah, allazina kan biasa jumpa kan ingat tak apa nama isim mausul ya isim mausul dia senang je begini apabila kita cari nanti nak tahu jantina dia muzakkar ke muannas ah itu wajiblah ya apa yang kita cari saja dalam ilmu bahasa Arab cumanya ataf tadi tak ada ya ataf tak ada ya yang, uh, yang tak ada tak adalah tapi yang biar, macam ni ada. So kita nak tahu muzakkar atau muannas ya Bersi kategorinya muzakkar lelaki ataupun muannas perempuan. Macam saya pernah ada orang cakap saya, "Oh uh, kami belajar dulu saja uh, ustaz tu agak jate tino." Ya. Ah, terkejut. Ah, saya terkejut. Jate tino sebab ustaz tu nak mudahkan orang um, anak murid dia mungkin uh, perempuan-perempuan rumah -perempuan tangga Sebutkan muzaknya orang Kelantan pula tu. Jatuh <laughs> Jatah tu kan muzakar lelaki. Tino tu kan perempuan. Ha, bertina asalnya kan. Ha, dia, dia kata, kita biasa. Saya kata, eh janganlah sebut je tu. Kekok, kekok saya walaupun betul ya. Ha, kita nak kalau lelaki perempuan tu kita okey lagi lah ya. Macam-macam pelat sikit ya. Arabnya mudakar Ha ya, kita mesti nak tahu ya. Itu satu dan bilangan dia kita mesti nak tahu. Sebab perkataan ni nak digunakan untuk seorang ke, perkataan ni nak guna bila bercakap tentang dua ke, ha, dua benda atau dua orang, dua perkara ataupun perkataan ni nak guna untuk bila bercakap tentang perkara yang jamak ke. Ha, itu kita nak tahulah ya. Ki allazina uh, kategori tadi muzakar ya muzakar lelaki ya patut kategori jamak Jamak. Ya, jamak maksudnya ramai. Kalau kat sini mungkin orang-orang yang ha, dia macam tu. Dia mesti ada jam. Kalau dia bercakap tentang orang, oranglah. orang lah. Orang-orang yang ya, terpulang ayat tu bercakap tentang apa ya. Okey, itu alazina. Okey, amanu kita tinggal, wa amilu kita tinggal, as-salihati. Apa yang dah nampak? Baiklah. Ha? As-salihati alif lam kan? Ha, alif lam dah sah sini alif lam. Saya ma'arifah kata nama khas ya as-salihati lepas tu kita nak tengok jantina dia pula muzakar ke muannas uh, setengah cara kalau, uh, kalau macam tadi alazina tadi tu memang perkataan tu sendirilah tak banyak kan uh, maksudnya dia tak banyak uh, dia dia dia, dia alazina ala jadi kita tahu itu untuk muzakar tapi perkataan-perkataan lain pula macam ni as-salihati macam mana kita nak kenal jantinanya tengok di hujung kalimah ni Hujung dia ada alif dengan ta. Alif tu tak kisah kalau guna alif maksurah pun boleh. Alif pendek boleh ya. Guna alif mamdudah, alif panjang pun boleh. Tak ada masalah ya. Lepas tu ada huruf ta. Ta yang biasa tu. Ha, sah sah jatinanya perempuan. Mu'annan. Ya. So as-salihat isim ma'rifah jantinya jantinanya muannas dan bilangan dia bilangan dia dah tahu dah alif ta tadi bukan saja menunjukkan dia muannas ataupun perempuan bilangan dia adalah jamak Uh, jamak maksudnya tiga dan lebih ha, dalam ilmu bahasa Arab ya. Okay, so itu ya. So kita dah tahu dah dia. Si Ma'rifah jamak muannas. Jadi ya, salihat maksudnya salih lah ya. Okay. Anna lahum. Okay, saya nak tanya jap ketua kelas. Saya ada tak bagi isim inna, isim kana, ada tak? Ha, ada tak siapa-siapa yang ingat? Kalau Linda tak ingat, orang lain ada tak ingat? Ada tak saya bagi nota sebelum ni lah, sebelum PKP? Ha, isim Inna, Isim Kana ada tak? Ada. Ada? Belum? Tak ada ya? Eh? Tak ada. Tak ada? Fatihah tak ada ya? Eh? Ada. Tak ada. Mana ha, tu? Yang first ke kedua ke tiga tu? Ah, isim Inna. Isimna. Tapi yang belajar kat bilik meeting tu salah. Oh, so <laughs> Ah, yalah, lamalah maksudnya kan. mungkin tak ya. Okey, tapi dalam dalam grup saya belum bagikan dalam dalam grup saya belum bagi nota lah sebab dulu mungkin ada orang yang hadir ada yang tak hadir ya. Okey, isim inna isim kana. Okey okay, macam ni ya. Anna ada masa kita jumpa dia inna, ada masa kita jumpa dia anna. Macam nilah ya maksud dia sesungguhnya. Ya. Selalunya kalau dia permulaan ayat dia akan jadi inna. Ha, Inna Allah. Ha, kan kita selalu baca kan? Inna Allah khabirum. Apa-apa tu lah ya. So kalau biasa permulaan ayat, kita dia akan jadi inna. Tapi kalau dah bukan permulaan, ha, dia akan jadi anna. Maksud dia sama je. Sesungguhnya ya. Okey. Itu, itu uh, kita kita ambil inna dengan anna je dulu. Ya. Okey. Kerana tu nanti ya. Okey. Lahum. Lahum. Nampak apa pada lahum? Ya, ha, hum ya hum. domir melekat kan cantumkan tulisan dia tu dia cantumkan ha, bila cantum domir mutasil mutasil maksudnya melekat hum ya bermaksud mereka mereka muzakkar ya muzakkar jamak okey la di sini sama dengan li tadi sama dengan li harf jar sama je so harf jar tadi yang lapan tadi dia boleh jadi li dia boleh jadi la boleh kamu ya bermaksud uh, li itu ataupun lah bermaksud untuk bagi kerana boleh ketiga-tiga meaning boleh untuk mereka bagi mereka ha, gitu boleh ya so di situ la itu harf jar ya so harf jar lepas tu isim dia apa isim dia hum tulah ya ha lepas tu, uh, kita cakap tadi harf jar membaris bawahkan tapi bila domi-domi ni semua dia tak boleh berubah dia kita panggil dia uh, tak boleh berubah tu setengah uh, menggunakan istilah istilah apa apa tu kebal ah ha, setengah menggunakan istilah kebal uh, istilah arab dia mabni ha? Ha, maksudnya tak boleh berubah so, hum tu dia tak boleh berubah uh, cuma ada quran, dalam quran ada masa hum ada masa him itu je hum ataupun him itu saja ya nah ha, tapi dia tak boleh jadi berubah lain tu kat situ la itu kharaf jar hum itu majrurnya lah ya isim dia ha itu ya So di situ kita boleh cakap dia huruf jar dan juga selepas huruf jar kita panggil majrur ya. Jar wa majrur kita panggil macam tu ya. Okey. Jan saya tak ja nak tanya apa okay. jar kalau huruf jar membaris bawah isim dia, dia baris bawah ke? Kan? Tak semua domir bukan saja semua domir bukan saja semua domir ya ada lagi nanti haraf-haraf lain yang mabni tak boleh berubah jadi bari bawah tu tak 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 jadilah tak berlaku tak ha ha ya ha. Yeah. ha rule dia tak pakailah dia, yeah. pakai, ha. dia tak pakai dia tak pakai rules si yang membaris bawahkan tadi ya kalau oh. boleh nanti ah dia dia sebab dia sebab dia yang dhamir dan apa-apa yang mabeni tu dia mabeni ha kita letaklah apa pun dia tak akan berubah tapi nanti lepas ni mudah-mudahan kita akan jumpa kita akan jumpa yang yang ikut rusi yang kita belajar ya okey ha dan natin masa syurga ya ah sesungguhnya bagi mereka syurga ataupun untuk mereka syurga syurga ini bukan syurga saja syurga syurga ah meaning dia macam mana nak tahu syurga syurga hujung dia alif ta men men menunjukkan dia plural ataupun jamak ya jannatin tu alif kan alif lepas tu ta itu menandakan dia plural lah tu jamak ya so syurga syurga ada berapa banyak syurga syurga ha, banyak ha, maksud saya banyak tu saya tak pasti bilangan dia tetapi yang saya beberapa lah beberapa buah syurga ha, dia bukan satu ya okey So itu dari segi dari segi apa dari segi jantinanya juga perempuan kan alif ta kan so syurga ha? syurga neraka ya langit bumi ya langit bumi syurga neraka semua kategori uh, muannas kategori perempuan ha yeah, ya yeah. padahal bilangan dia plural tu 3 dan 4 lah okey dan kita nampak dia uh, apa tanwin tak apalah tu tanwin maksudnya dia dia isim ya isim nakirah okey kita tengok tajeri. Tajeri kita tinggal. Okay, min. Okay, ini min haraf jar satu lagi. Tadi kita jumpa haraf jar la. Betul tak? La ya. Sekarang kita jumpa haraf jar kan ada lapan. Min salah satu daripada haraf jar. Tengok di sini. Ini kita nampak rules tadi. Min tahti. Ha. Tahti, tahtiha tu sebenarnya dua perkataan dicantumkan. Kita boleh pisahkan dia tahtiha ya. ya? So tahti tu asalnya tahta. Ha ni yang yang kat, kat jatanya tadi. Asalnya perkataan tahta, tahta bermaksud uh, a atas, tahta bawah. Ya. So bila ada min dia jadi tahti. Nampak? Ini yang ikut rus huruf jar tadi. Ya. Ha cumannya bila dia dah cantum dengan hal tu kita tak nampak. Betul tak? Ya. Tahti ha ya. Maksudnya uh, syurga tadi, syurga syurga tajeri mengalir di bawahnya, ha di bawah syurga ya? mengalir dari bawahnya bawah syurga tu ya, mengalir di bawahnya al anhar al anhar bermaksud sungai-sungai uh, ini jamak hmm? jamak taksir satu nahrun satu sebuah sungai nahrun ya ini al alif lam tu kita nak alif lam ke tanwin sebenarnya bukan masalah alif lam tu tak nak pandang pun tak apa kita tahu dia isim ma'rifah lah tapi kalau kita tak nak sebut alif lam pun tak apa tak ada tak ada alif lam kita anharu betul tak anharu ya. Ha, so itu jamak tasir untuk sungai-sungai. Ha, itu ya. Okey, bukan ke ustazah ada ada macam suruh cari apa-apa ke? Linda. Ya. Tak ada ya. Ha. So nahar anhar jamak ya sungai-sungai dia punya mufrad dia satu dia nahrun. Ya, nahrun. Bermaksud sebuah sungai lah di sini jamaknya ya. Okey. Kullama kullama kita Maksudnya setiap kali ataupun setiap apa ha, macam tu setiap apa ya kulama setiap apa ya tu ambil masuk je lah ya ruziku ruziku kita tinggal minha minha min lagi jumpa lagi min harap jar ya ha. minha tadi dari darinya ya darinya tadi dia masih cerita tentang syurga tadi lah ya min sama rotina ha. ni yang sangat jelas yang kita belajar hukum harap jar min harf jal tengok dari bawah nampak jelas ya dari buah-buahan tamarotin maksudnya buah ataupun buah-buahan boleh ya so min tamarotin nah, ni ini jarwa majrulah nampak jelas ya min tamarotin okey dan dia ada tamar butah ha, kalau dah ada tamar tu biasanya dia uh, muannas lah ya walaupun ada terkecuali ya terkecuali tamarbutah tamar bukan muannas tapi urus urus umum dia bila ada tamar itu biasanya dia muannas perempuan walaupun ada yang bukan ya okey tamarah maksudnya buah-buahan okey rizqa rizqa rezeki rezeki uh, apa rezeki maksudnya rez, uh, rezeki lah maksudnya rezeki ha, dia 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 apa dia bersifat mutakab ya okey itu dan juga dia tanwin tanwin tu maksudnya dia isim nakirah ha, kita nak kenalkan nakirah makrifah ya okey kita tengok qalu tinggal ha, haza ha, tadi kita sebut ha haza ingat tak haza hazihi yang banyak dalam Quran haza hazihi zalika tilka ulaika hula'i ha, ha, ambil enam je ambil enam ya yang popular ya yang banyak senang nak nampak dalam Quran ini dipanggil isim isyarah haza bermaksud itu itu ke ini ini dalam translate ini ha ini, ini. Untuk muzakar, ya. ha, kalau hazihi ini untuk perempuan ha, ha haza bermaksud ini ya macam mana nak tahu alazi pula muzakkar dah tahu dah nampak sebelah menyebelah kan alazi kan isim mausul muzakkar punya Ha so dia di ayat-ayat ni kan dia kalau dia cerita tentang muzakar hampir setiap perkataan tu dari setiap perkataan tu kita akan nampak muzakar muzakar muzakar. Contohnya haza kalau dia bercerita tentang perempuan dia akan jadi hazihi. Kalau ha, ya kerana dia bercerita tentang uh, rezeki ya rezeki tadi rezeki tu kategori muzakar lelaki ya. Okey. Al-Lazi dah tahu dah jantina dia eh, ya, mudakar. Haza juga mudakar ya. Ha, nampak dari situ kita dah nampak ya. Okey, ruziqana actually na tu. Na tu kita dah belajar. Ya, na ingat tak? Tangan yang kedua. Yina ha? Amin. Amin. na. Ha? na di situ maksudnya kami ya. Amin nahnu ah ya, nahnu sebenarnya betul tapi dia tak boleh dia tak boleh tulis ruziqana nahnu tak boleh ha dia sebab dia ada undang-undang dia tersendirlah ya okey jadinya dia tukarkan nahnu kepada na ya Tapi kita eh boleh lah kalau kita faham oh na tu sebenarnya nahnu kami ya okey gitu ya okey min qabalu okey min huruf jar lagi banyak sangat huruf jar Min qablu, kenapa dia tak jadi min qabli? Ha, dia ada yang terkecuali dia. Ini antara terkecuali lah. Kalau ikut undang-undang sepatutnya lepas min dia akan jadi qabli. Betul tak? Sekali ikut undang-undang kan? Ha, tetapi ini perkataan ini memang kalau macam ni dia mabni dah. Ya? Min qablu, dia memang macam tu. Ha, kalau dia nak jadi qabli boleh dia akan dia akan cantumkan perkataan qablu tu dengan dhamir mutasil. Selalu kita jumpa min qablihim. Nampak? Kita selalu mengaji kan? Min kalau macam ni min qablu tapi yang tu min qablihim. Bila you cantumkan perkataan qablu kepada dhamir, memang qablu menjadi qabli. Itu semua kita kena terima dia. Ha, itu kena, kita tak boleh argue lah. Dia memang banyak banyak yang banyak yang apa? yang terkecuali terkecuali dia memang kita kena terima dia sebegitu ya. Cuma paling tidak pun kita kita fahamlah oh dia memang begitu ya okey min qablu bermaksud sebelum sebelum ini ha, itu maksud dia ya ha? okey wa utu tak ada tinggal bihi Bihi? bihi bi huruf harf lagi banyak harf jar ya nah ha, di situ dia, dia matchingkan dengan hi hi tu asalnya hu boleh ya tangan yang kedua jari yang kedua kan hu hu mahu mahu huh tu boleh jadi hi sama je maksudnya ya okey ni jar wa majrur lah ni ya yeah. okey mutashabiha tanwin nah dah tahu tahunya tanwin ya cuma tanwin tu nanti uh, kita belajar nakirah kan betul tak ha kita belajar nakirah ya tapi nanti isim nakirah lah nakirah maksudnya umum ya isim nakirah tu umum uh, okey tanwin nanti bila kita lebih lebih lebih, -lebih mahir Betul dia isim nakirah tapi dia boleh jadi isim yang benda atau dia juga boleh menjadi isim yang berbentuk sifat. Faham? Faham kan? Ha, boleh. duduk pun boleh. Ya. Betul so, ya. Okey. Walahum. Ha, wow. Atas lagi. Tak senang jumpa. Lahum tadi dah jumpa dia juga. Lahum dan bagi mereka dan untuk mereka. Ha, macam itulah ya. Dari segi maksud dia. Fiha. Masih cerita tentang syurga ya. Fi harjar. Ha, tadi jumpa B, kita jumpa Min. Nah, sekarang Fi, lagi haraf jar. Betul tak? Ha, tapi bila ber, selepas haraf jar tu, domir, ya, segala domir, dia tak akan nampak bari bawah. Sebab tu dia jadi Fi Ha. Sebab Ha itu domir mutasil untuk apa? jari eh, tangan kedua. Asalnya apa? Hiya huma, hu, hiya tu. Ha huma hunna. Dia untuk Ha tu. Ya, ha, ha tu untuk Hia Ya. Untuk eh, tangan yang kedua untuk perempuan ya jari manis tu Okey. So dia tak nampaklah bari bawah tu. Okey, bermaksud fiha di dalamnya masih menceritakan di dalam mana? Di dalam syurga tadi ya. Azwajun mutahharatun. Ini ha, ni apa yang anda nampak? What? Apa? tanwin. Ya, kedua perkataan yang uh, turut berturut-turut ah ha, gitu dua perkataan yang berturut-turut uh, Di hujungnya tanwin yang sama. Ha okay. So di situ kita boleh nampak tanwin kalau hujung tu tanwin depan, hujung pun kena tanwin depan. Faham ya? Kalau hujung tu tanwin bawah, mesti tanwin bawah. Okey. Azwajun bermaksud pasangan. Ya, pasangan macam tumbuhan juga ada pasangan, tak? hewan juga ada pasangan, manusia juga ada pasangan, ya pasangan mutahharatun, pasangan yang suci, bersih, bagus, baik. Ha itu maksudnya bila kita nampak dua perkataan yang berturut-turut yang ada tanwin di hujung masing-masingnya, tu so, itu dipanggil sifat wa mausuf. Sifat saya melayukan. Kalau Arab dia sifah. Sifat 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 lah kan. Bersih, suci, baik, bagus. Itu sifat lah kan betul tak? apa ciri-ciri kalau kita kata bahasa Melayu ya, karakteristik ha, dia. Ha, itu ya. So sifat ya pasangan yang baik, pasangan yang bersih, pasangan yang suci. Ya. So dia mesti ada benda, lepas tu mesti ada ciri-ciri uh, benda tu. Ha dia macam tu. Sebab tu sifat maksudnya uh, ciri-cirinya mausuf maksudnya benda tadi. Ah ha, kalau orang-oranglah kalau haiwan, haiwan lah. Terpulang lah apa-apa saja. Benda kan kita kata tau kan macam-macam kan? Ada manusia, ada haiwan, ada benda, ada tempat. Ha, kan benda, banyak kan? Banyak kategori kan? So ini dipanggil sifat wa mausuf. Sifah wa mausuf ya. Dan satu lagi, kalau tidak menggunakan tanwin boleh juga. Boleh ya. Kalau dia kedua-duanya menggunakan tanwin pun boleh. Kalau kedua-duanya buang tanwin tu tak nak. Bukan tak nak lah. Maksudnya ayat tu dia gunakan kedua-duanya ada alif lam. Boleh juga. Ya. Katalah al azwaju al mutahharatu. Ha, boleh. Sama juga. Ya. So itu, itu dua cara menunjukkan dia sifat wa mausuf ataupun sifah wa mausuf ataupun setengah orang biasa menggunakan gelaran uh, bukan gelaran uh, istilah naat. Ad. Ada orang pula ada tenaga pengajar dia lah. Naat maksudnya sifat juga. Naat wa manut. Boleh? Ha? maksudnya sama je. Ya, boleh ya. Okey. Lepas tu, wahum oke okay, wow Wa atab dan hum mereka dan mereka hum ya hum tu dah dhamir ya dhamir munfasil dan mereka fiha di dalamnya masih cerita di dalam syurga tadi ya khaliduna kekal kekal abadilah ya khaliduna okey ini semua ni Uh, dia cerita yang semua-semua semua kalau apa tumbuh-tumbuhannya apa-apa yang uh, segala nikmat segala segala apa yang ada di dalam syurga itu dia kekal abadi. Ha ini ini dari segi maksudlah ya. Okey. Okey lepas tu uh, kita sambung lagi Ah, innallaha. Alhamdulillah kita jumpa. Tadi kita jumpa anna kan? Sekarang kita jumpa inna. Kan kita cakap tadi kalau dia permulaan ayat dia akan jadi inna. Kalau dia bukan permulaan dia akan jadi anna. Sama je maksud dia sesungguhnya. Ah ha, okey ya. Okey, apa yang hukum yang saya bagi? Ha, ini kertas dia saya belum bagi ya. Nanti nanti saya akan bagi kertas dia. Dia panggil isim inna. Isim inna ni dia ada opposite dia isim kana. Ada ya. Dia dia li saja. Sangat mudah ya. Okey, dia begini cerita dia. Selepas perkataan inna Confirm isim. Ha, ini undang-undang yang basic lah ya. Nanti kalau ada yang terkecuali tu jangan peduli yang terkecuali tu ya. Undang-undang basic dia selepas inna mesti isim. Ha, ah, macam ni selepas inna Allah kan? Allah kan isim kan? Okey, isim itu akhirnya mesti baris atas. Mesti baris fathah. Mesti istilahnya dipanggil nasab. Ah, tambah gelaran kan? Okey. Sebab tu dia jadi innallaha. Dia tak akan jadi innallahu tak akan. Innallahi memang tak akan. So forever lah Inna Allah. Ini dipanggil isim isim inna lah ni. Ya. Yeah. Okey, maksudnya combine lah. Inna Allahah tu. Kedua-dua tu mesti ada ya. Isim inna. Nanti opposite dia isim kana. Kalau kita jumpa nanti baru kita cerita ya. Okey, la la bermaksud tidak. Sesungguhnya Allah inna Allah la tidak. Okey, saya nak bagi tahu la ada dua dua makna ya. Yeah. La tidak okay la tidak tu saya rasa kita dah kita dah biasa kan yang kita kata la la betul kan ha boleh je sama je ya. di sini tidak kalau tidak maksudnya apa tidak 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 yastahi malu tak malu ha maksudnya maksudnya tidak malu maksud di sinilah ya so di sini kita menafikan betul tak kita menafikan yang Allah itu malu faham ya nanti kita akan jumpa la yang jangan faham la jangan maksudnya melarang ha nah, ada dia so, la ada dua ya satu la menafikan kita panggil la nafi satu lagi la melarang la jangan kita akan jumpa itu dipanggil la nahi hmm dua jenislah ya huruf ataf ni kan lah mana ada mana ada la eh, mana ada. tak ada tak ada dalam ataf tak ada tak ada saya <laughs> bukan lah Bukan, dia bukan alif bukan jar. jar jar tu dia huruf, huruf lam saja dia tak ada alif okay. ha dia huruf lam saja kalau yang uh, lam yang dalam pada huruf jar tu sama ada li ataupun la tapi dia pendek dia hanya semata-mata huruf lam sama ada bari bawah ataupun lam bari atas yang ni dia ada lam lepas tu dia ada alif beza dia ha ya so ada dua meaning lah la ya so di sini la nafi menafikan Allah tidak malu ha, macam itulah maksudnya yastahi. maksudnya malu ya Okey, ayat riba, ayat riba, saya rasa ai tu tak payah dululah. Ai dia tinggal ya. Okey, masalan, masalan tanwin kan? masalan maksudnya terjemahan dia perbandingan. Perbandingan ya, perumpamaan pun boleh ya. Kalau orang putih kata analogi. macam tu, ya. Okey. So, masalan di sini isimlah, ya sim nakirah nampak ya satu perbandingan selalunya biasanya bila dia tanwin selalunya dia bilangan dia se mufrad satulah so di sini sesungguhnya Allah tidak malu ayat riba maksudnya membuat tidak malu membuat perbandingan ataupun membuat perumpamaan ataupun membuat misalan macam tu kan ha bidalan ya bila Melayu ada bidalan ya betul tak bidalan sama kan ha sama kan So ya, membuat analogi. Se lah maksudnya membuat suatu analogi. Ha, se selalunya. Okey. Ma kat sini ma kat sini apa? Ingat tak ma? Hmm, ma ingat dalam isim dalam isim mausul. Betul tak? Dalam isim mausul alazi tadi. Alazi alazina itu yang biasa ya. Alazi alazina lepas tu ma man. Ha itu itu yang yang paling paling banyak isim mausul ya allazi allazina ma man macam tu dah ya? okey perbandingan ya analogi uh, apa kat sini apalah apa at, apa ataupun tentang apa baudah baudah ni uh, uh, apa ni nyamuk seekor nyamuk hmm, kita dah tahu dalam Quran ni ya bukan je apa al-baqarah lembu betina kan al-baqarah lembu betina Ba'udah sebab ni sebab bukan bukan nama surah kita tak berapa mahir lah betul tak? Ya. Ba'udah maksudnya seekor nyamuk. Lagi apa? Lagi apa lagi haiwan yang kita biasa dalam Quran? Alfil? Hmm. Gajah. Ya. Ha kan alfil lagi gajah lagi apa? Semut, semut. Ah ha, semut ada? Ah ha, semut sebut apa? Enam lu. Enam. Ha enam lu. Aba apa? Ababil. Ababil. Ha, Ababil apa tu? Laba-laba uh, laba -laba angkabut. Angkabut. Ha, angkabut angkabut lagi. Bakar. Bak ha? Hui. Burung hui. Ah, huruf hud. Ah, ha, ha, betul dah. Hud hudu. Ah, hud huda. Hud huda. Huruf hud. Ya, betul. Burung hud ya. Lagi anjing, anjing. Anjing, ya. Anjing kalbi. Ada, ada, ada. Ada dalam Quran. Anjing ada. Khinzir pun ada. Khinzir <tuk> pun ada. Dia. dia melarang kita makan benda-benda yang haram, ya. Daging lahmal khinzir. Khinzir, ya. khinzir pun ada. Lagi? Burung, burung, eh? ya. Burung ada? Ya, Ibrahim, Nabi Ibrahim cincang bur apa? burung, cantum balik, kan? Ha, tapi cincang. itu dia tak nama burung lah dia, tak, tak. Dia, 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 tak, tak. dia dia kata burung burung ah tadi kalau Huda <sus> tadi Huda tadi burung macam mana zaman nabi sulaiman ah kalau ketika yang tentang nabi musa tadi dia hanya menyebut burung koirun koirun tu maksudnya burung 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 biasalah dia tak sebut nama spesifik lagi apa depan lagi Haiwan dan Quran Kaldai ada ya kan kalda ada Himar ada kalda ada ha. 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 unta pun banyak unta pun ada nangkoh Nampak? lebah ke? Saya lebah madu. Ah ya, lebah. Saya tunggu lebah tadi tapi betul tadi saya pun jadi lupa lebah tu. Lebah tu apa? An-nahlu. <tul> Kalau <tul> an-namlu, lebah ya yang dapat madu tu Ann an-nahlu. Ada juga ya, ada lagi sebenarnya. Monyet, qiradatan khasiin, monyet monyet yang uh, hina ya. Monyet mangkislah ya. Dan ada lagi sebenarnya ular sawa bodoh python ular sawa itu kisah nabi Musa kisah nabi Musa yang yang kan dia tongkat dia tongkat hai, dia itu ha yang dia tongkat dia tu bila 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 Firaun marah sangat dekat dekat nabi Musa ya marah sangat dia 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 panggil semua ahli sihir dekat, dekat negara Mesir masa tu himpunkan ahli sihir okey ni ni berlawan dengan Musa sebenarnya ahli sihir tu takut dia takut sebenarnya sebab dia tahu dia punya ilmu tu ilmu sihir je bukan bukannya ilmu yang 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 permanent. bukannya bukannya mujizat apa pun sekadar sekadar ilmu sihir yang dipelajari so dia orang pun takut so dia cerita kat situ bila dia lemparkan Musa kata ah, kamu lemparlah dulu dia orang pun suruh Nabi Musa lempar dulu Tapi so, bila, bila dia orang lempar ular tongkat-tongkat dia orang tadi sebenarnya macam uh, macam tali-tali uh, tu sebenarnya tali-tali je tali-tali yang bergerak-gerak macam ular sebenarnya tapi bila orang nampak macam ular sebenarnya tali saja sekali bila Nabi Musa lemparkan tongkat Nabi Musa terus jadi ular besar macam ular python lah apa anaconda lah senang cerita anaconda macam tu terkejut dia orang semua ular-ular -ula besar tadi paling besar sebenarnya so adalah so ada ular-ular -ula besar sama ada python pun anaconda tu tak tahulah tapi ada ada juga ya dan ada ada lagi rasanya macam-macam. Ada yang yang kisah apa tu yang apa yang apa tu di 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 Mesir yang kisah apa tu yang bencana alam tu? Oh belalang. Ha, ada belalangnya, ada ada jarat, jarat, jarat belalang, lepas tu ada katak-kataknya, gambar dia, ada katak-kataknya, lepas tu ada ada kutu-kutu ya qumul ma Sebab dia tu itu kutu-kutu semualah Okey dan ada ada lagi beberapa lah ha, itu antara antara yang uh, yang ada di dalam al-Quran ya. So hari ini kita tahu banyak jugalah. Sebenarnya banyak lagi kalau kita nak cerita pun kita nak cerita pun mungkin tak tak terkeluar semua kan. Ha, tapi at least kita tahulah yang tadi-tadi tu ya antaranya nyamuk. Okey. ni tadi bau tadi ya. Nyamuk sudah sasanya tak merbutah kat situ. Ha, so nyamuk tu kategorinya kategorinya nyamuklah ya. Okey. Fa a, fa a, fa a. fa a di situ ataf ya. Pak bermaksud maka ya. Okey. Ma tadi is mausul untuk ma ya untuk kategori yang tidak berakal ya. Maka apa apa yang fauqaha. Okey tadi sebut tahtiha tadi. Tahtiha tahti sebenarnya tahta sebenarnya ya. Yeah. So tahta di bawah sekarang opposite dia fauqa di atas. Ha, opposite tahta ataupun tahti tadi lawan dia fauqa bermaksud di atas ya di atas ha tu nyalah so ini juga uh, istilah dia kalau kita ada, kalau kita ingat list tu tadi tempat dia atas bawah tepi depan belakang itu kita panggil zarf ada list dia kan ha zarf ya zarf apa bila tempat zarf makan bila tempat dah ya kalau dia menceritakan tentang masa kita panggil dia zarf zaman ha, zaman maksudnya memang bahasa Arab ya okey menunjukkan masa apa yang menunjukkan tempat? zarf makan apa yang menunjukkan masa zarf uh, zarf zaman macam itulah okey fa lagi ataf lagi maka macam tu ya amma amma okey amma tak apa tinggallah allazina dah jumpa lagi bang allazina allazi banyak ya isim mausul isim mausul ya okey uh, manu tinggal fa ataf lagi fa Ya'lamuna. lamuna kita belum annahul an anna sama dengan inna tadi ya yeah, sama Ha, sesungguhnya nya ha, tak kisahlah. Kalau yang basic tadi in apa innallaha kita nampak pattern dia. Tapi bila saya dah cakap kalau tak nampak pattern yang tu pun tak apa ya. So, Sekurangnya kita tahu anna bermaksud sesungguhnya. Annahu sebab dia isim dia jatuh kepada dhamir. Ya hu tu adalah dhamir kan. Sebab tu kita tak nampak dia dia tak boleh tukar baris. Dhamir tak boleh tukar ya. Okey annahu ya sesungguhnya nya ya. Alhaqqu Alif lam lah. Alif lam. Ha, kebenaran ya. Ha, dari segi meaning kebenaran. Sesungguhnya kebenaran itu. Ha, bila alif lam tu dia menjadi itu. Kebenaran itu. Ha, dia jadi macam tu ya. Okay. Min Rabbihim. Okay. Tengok Min Rabbihim. Min haraf jar. Lepas tu dia jadi Rabbi. Asalnya Rabbi itu Rabbu. Terak Rabbu. Rabba. Rabbu. Ya, Rabbuna. Ingat apa kata Rabbuna. Rabbana. Biasa tak Rabbana? Rabbana, Rabbuna, robbi sama je. Rob maksudnya Rob. Rob, maksudnya Tuhan, ya. Tapi sini dia, dia, dia nak cakap Tuhan mereka, Rabbihim sebab tu sebab tu ada him tu, ya, Tuhan mereka ya. So di sini min sebab tu dia jadi Rabbi. Kalau lah tak ada harf jar min tu, kalau tak ada dia akan jadi Rabbuhum. Dia akan jadi macam tu. Robbu, Rabbu, dia naik baris, baris, asal dia lah. Baris asal dia baris depan ya. Rabbi. Ya. So di sini jar wa majrur ya. Okey, sedikitlah mungkin ya, Kalau kita tengok Rabbihim. Kalau min Rabbi, jar wa majrur. Tapi katalah kita tak nak cerita pasal harf jar. Kita nak cerita Rabbihim je. Rabbuhum. Rabbuna. Rabbana. Rabbi. Apa yang anda nampak? Apa? Ah ha, apa? Kategori apa dia yang anda nampak lah, yang anda kenal? Dunia Domir tu yes. Him tu sasanya. Domir. Domir mutasil. Memang isim lah ya. Okay, bila kita cantumkan satu isim kepada domir. Ha, senang. Robbi B tu dom, eh, isim. Legatkan kepada domir mutasil. Okay, kita ambil ayat, ayat macam tu lagi senang. Isim dicantumkan kepada domir mutasil. Itu dipanggil sandaran. Ataupun Idafah Maksudnya Tuhan mereka. Rob mereka. Ha, itu maksud dia. Ya. So, situ kita jumpa idhafah ataupun yang kita sebut apa sandaran kalau nama pendek dia idhafah terjemahan dia sandaran kalau nama panjang dia mudhafun wa mudhafun ilaih ya tak yang tu mudhaf wa mudhafun ilaih itu itu kalau nama penuh dia lah tapi pendek dia tak apa idhafah ya sandaran kita sandarkan rob itu kepada perkataan him maksudnya jadi rob mereka ha gitu ya kalau tak kalau tak kalau kita kata rob Rob siapa? Tuhan siapa? Ha, kalau kita kalau kita tak sandarkan, ya. Okey, di sini kita jumpa uh, ya. Okey, wa Ustaz nak tanya apa? Macam wahai Tuhanku, uh, Robbi Robbu. Macam mana boleh cerita sikit? Ha? Asalnya, asalnya Robbun. Okey. Bila kita bahasa Arab, asal apa-apa saja perkataan isim dia mesti hujungnya bari depan. Robbun asalnya, ya. Okey, Robbun ya. Okey. So bila kita Rabbun tu maksudnya Tuhan Tapi kita nak cakap macam uh, Kak Katie cakap Kita nak cakap Tuhan ku Betul tak? Tuhan ku Tuhan kami Tuhan kita So kita uh, Rabb tadi Cantumkan kepada aku tadi Ingat tak tangan yang kedua Kegunaan tangan yang kedua eh, Dhamir yang kedua Ku humahu Ku humahu kuma kumki kuma kunna ini kegunaan tangan yang kedua ha ini bila kita nak nak sandarkan rumahku tuhanku anak-anakku ataupun rumah mereka ataupun rumah kami bila kita nak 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 menceritakan apa-apa sandaran begitu kita kena guna perkataan-perkataan yang ada pada tangan yang kedua so kalau kata rokku tadi mana aku? Yi na yi tadi kan? Ha? So asalnya rob bun tadi bila dia nak matching dengan ya itu kena tukar baris dia terus jadi rob b kena tukar baris bun tadi kena tukar baris b sebab nak matchingkan dengan ya ha, tu so rob b jadilah rob, uh, rob aku ataupun Tuhan ku kalau rob saja rob uh, apa tadi rob bun tadi dia Tuhan saja ha, tapi tak cakap nah ha. tapi kalau rob buna okay rob buna maksudnya Kami kan? mana? Ina. Untuk Ina tadi ya. Ina. Ya. Rukut Tuhan kami. Asal robun tadi. Okey. Cara. Cara nak sandarkan isim kepada Bami Ibu Asalnya robun dua baris. Tanwin buang satu baris. Robun jadi robu terus cat lekatkan kepada na. Robuna. Dia tak boleh jadi robunna. Mana ada? Tak ada. Robunna kan asalnya robun kan? Robunna tak ada. Dia, dia, kena buang pada bun tadi buang satu robuna. Itu cara kita sandarkan apa apa saja isim kepada tangan yang kedua. Ha, cara dia. Tanwin itu kita kena buang satu ya. Yang mana uh, katalah Robbuka. Ha, kan ma robbuka kan betul tak? Asalnya robbunka. Kan suka susah tak? Lepas tu kata robbuka buang satu tu bun tu lekatkan kepada ka. Yang mana-mana tak eh, kepada terpulanglah lah uh, domir mana yang kita nak sandarkan tu tak kisah. Exceptionnya tadi pada yi tadi. Ha, exception dia. Memang kat situ mencabar sedikit asal bari depan robbun terus kena tukar bari bawah sebab nak matchingkan dengan ya tu. Yi tu. Ha, ya. Terus menjadi robbi baiti jannati betul tak rumahku syurgaku baiti sebenarnya baitun tau baitun nak nak sandar baitun maksudnya rumah nak sandarkan baitun kepada kepada aku punya rumahku ya so dia dia kena tun tadi tu tu tadi kena tukar bagi bawah tu so, dia jadi baiti ha ya jannati tu jannatun sebenarnya jannatun aku. So jannati ha, itu itu yang sedikit mencabar bila kita nak sandarkan uh, isim kepada dhamir mutasil ya. Tanwinnya harus dibuang satu tapi untuk disandarkan kepada hi baris depan harus ditukarkan kepada baris bawah ataupun kasrah. Faham? Ada? Ha, am I answering your question? Ya. Yeah. Ya yeah, ya. Yeah. Ha okey. Orang lain? Orang lain ada nak tanya soalan? Anda kena tanya soalan. Tak kisah soalan apa-apa. Kalau tersalah soalan pun tak apa. Silap tanya soalan pun tak apa. <laughs> bila sebab bila anda bertanya, anda akan ingat sampai bila-bila, tahu tak? Kalau saya curah-curahkan je, tak akan dia tak akan masuk semua kan? Tapi bila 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 bertanya, dia diberi jawapan akan ingat insya-Allah ya. Amy tak ada soalan. Faham semua. Uh, Fatiha? Tak ada. Ah faham semua lah. Yan tak ada Suza. Tak ada ya, sebab faham semua. <laughs> susah. ada soalan tak? Tak ada susah. Tak ada Tapi tak faham. Tak faham. Ya? <laughs> tak faham. Nanti saya belajar pelan-pelan. Oh, okay, wait, wait. Maida, kat mana Maida tak faham? Sebab mungkin sebab yang kita dah bagi nota tu dah banyak ya? Ah, tak apa-apa. Apa. Okay. Ah, uh, sebab saya tak ada bahasa Arab. Ah uh, so, untuk ah banyak perkataan baru yang sini. Ah betul betul. Memang ada orang yang pertama kali memang perkataan-perkataan ini baru. Ya, tetapi saya tak nak anda yang baru-baru ni diam je, jangan diam. Bagi tahu saya kat mana. Ustazah, saya tak fahamlah muzakkar muannas. Anda kena suarakan jadi saya boleh cerita balik tahu. Tak ada masalah kita patah balik tu tak ada masalah. Memang betul bagi orang yang uh, bermulaan semuanya isi kat baru kan? Ah ha, ya. Okey dan kalau spesifik secara spesifiknya maida kat mana yang maida blur sangat uh, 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 adalah saya faham sikit je استاذ tapi saya cuba fahamkan kalau saya cakap huruf jar maida faham ke saya kena tengok nota. Ah, ha, memanglah nota kenalah ada. Kalau tak ada nota maksudnya dari kepala itu macam saya. <laughs> kalau macam saya tak perlu nota. Saya buka Quran je. Tapi kalau macam anda nota itu wajib wajib bagi anda refer nota tu. Ha, sampai dah dia lekat kat sini. <laughs> saya cuba, juga. saya cuba. Istiqomah. Memang kita kita dah ada beberapa list ya sebab tu uh, saya, saya, faham setengah orang dia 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 jar, setengah orang uh, isim mishara, lagi apa isim mausul lagi. Ah uh, kita ada dah ada banyak nota ya. Okey tak apalah, tak hal-hal Tapi sila tanya ya. Dari awal pun tak apa. Tak tak ya, nak malu-malu. Ah. -malu. Huh? Okey, saya nak tanya Nona, kalau Nona harf jar dia boleh dah kot. Hey, Nona. Nona, harf jar dah okey dah kan? Nona dah keluar sudah. Dah okay. eh. jahat. Oh ya ke? Tapi nama dia masih ada. Ada. Ha tu nama dia tu? Ha. Okey, saya nak tanya Aisyah. Aisyah macam mana? Aisyah? Aisyah. Hai, hai. Aisyah, <laughs> mana? Anda kena suarakan ya kat mana yang anda start dengan balas email, mungkin email CV pada kita tu Okey. Okey, kita tanya pula orang lain lagi. Kita tanya. Ros Laili. Ha, kena Laili? Laili Ros Laili. Okey, kat mana? Okey tak? Kenapa hmm, jadi kan? dia jawab, ko dia jawab dia lupa mic dia tutup. Yeah, okay. Kita nampak mic dia tutup kan? <laughs> Ros Niza, okey. Ros Niza. Okey tak? Ha, ni hmm. dia orang semua tutup mic ni. Tak apalah dia tutup mic tu. Okay, Liza. Liza macam mana? Hmm, okay. InsyaAllah. Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Ha, Banyak kena refer dengan nota lah. Nota dah sempat. dalam nota baru saya faham. Ha. kena refer kat nota. Saya cakap wajib. Wajib refer kat nota ya. Ha, dah lekat lah ya. Okay, lagi satu saya nak tanya. Nora Aisyah. Okay tak? Are you okay? Uh, saya tak berapa faham. Memang tak faham langsung. Uh, memang ada first time ya? Yeah. First time, I mean, we first time join. Lepas tu uh, mungkin saya nak kena rujuk balik dengan nota-nota tu. Apa yang saya cakap tadi lah. Ya okay, betul. first time lagi lah. Betul tak? First time lagi lah. Tak faham ya? Yeah? Ya. Yeah. Okay. Bila saya nak tengok ya. Aisyah, semua Maida. Okey Okey saya nak ulang sekali lalu ya. Yeah? okey, Ini mungkin juga untuk berguna untuk untuk orang yang first time ya. Yeah? Untuk Maida dan beberapa orang lagi. okey. Bila kita belajar ilmu bahasa Arab. Ya. Yeah? perkataan Arab itu tiga pecahan Tak tak ada pecahan lain dah. Satunya isim Isim, isim ni uh, kata nama, noun ya. Okey. Dah catat ya, siapa saya boleh catat. nya fi'il. Fi'il itu kata kerja, verb ya. Dan ketiga ini uh, yang bukan isim, yang bukan fi'il. Ha, tiga tu. Anda letak, letak je. Bukan isim, bukan fi'il. Senang, letak macam tu je. Ini je tiga pecahan tajuk bila kita belajar bahasa Arab. Sebab kita nak kenal perkataan dia, betul tak? Isim ke fi'il ke apa ke, kan? Okay. okay, tiga ya. So yang kita belajar ni isim lah. Ya. So fi'il kita belum, ha, haraf tu ada ada sikit-sikit yang kita dah yang kita dah belajar lah. So yang kita belajar isim. So isim ni apa? Ha, saya nak mulakan sebab ada orang yang pesan. Isim ni adalah benda, benda itu kita mulakan dengan Allah. Bukanlah kita nak kata Allah itu benda tak. Tetapi kategori noun itu Allah sendiri termasuk dalam isim. Noun ya, so Allah ya. Lepas Allah manusia. Ya, manusia, insan ya, insan manusia. Lepas tu haiwan, ya, animals ya. Lepas tu benda. Benda pula dua ya, benda-benda yang kita boleh pegang, benda boleh nampak itu dipanggil benda yang hakiki dan benda yang tak boleh dipegang, tak boleh dinampak. Contohnya apa? Perasaan, fikiran, kemarahan, buah-buah fikiran, apa-apa itu benda-benda kita tak nampak dipanggil benda yang abstrak. So benda ni ada dua lah, benda abstrak dan satu lagi tempat. Ha, ini ini ada lima lima isim yang kita kena faham. Noun ya, isim ataupun noun ya. Bila kita dah kenal Allah tak ada tak ada perbincangan lah. Allah aja alif lam lam ha Allah itu je. Okey, macam mana kita nak kenal selain daripada Allah ni? Macam mana kita nak kenal di dalam al-Quran dia isim? Okey, salah satu pertamanya kalau kita nak kenal isim perkataan itu mesti ada tanwin. Tanwin adalah dua baris. Okey, tengok kat mana saya berhenti tadi? Di mana kita saya berhenti tadi ya? Robihim ya. Okey, Robihim ya. Okey, saya nak saya nak tunjukkan tanwin ya. Pergi naik balik page yang sama ni, page yang sama naik balik di atas di hujung. Jannatin. Tengok Jannatin hujungnya ada dua baris. Ah ha, itu dipanggil tanwin. Kalau anda nampak perkataan itu adalah ada tanwin, bermaksud perkataan itu adalah isim. Ya, maksudnya dia noun ya. Bawah dia Samaratin pun juga nampak tanwin juga. So itu isim lah tu. Noun, ya. Okey, itu cara kita nak kenal. Dan kalau tanwin uh, tan opposite dia alif lam. Apa-apa yang kita nampak alif lam, barisan yang pertama as-salihati, ya? Nampak saja alif lam itu juga isim. Ha, dua. Cara ambil cara basic yang yang paling basic tanwin adalah isim, alif lam adalah isim. Ha, saya harap itu boleh ya untuk untuk bagi orang yang yang dari zero ya. Okey. Okey, alif lam sangat banyak al anharu tu nampak al anharu alif lam dah tahu dah kat isim walaupun kita mungkin tak tahu makna dia ya lepas tu tadi samarotin ya tanwin ya rizqan tanwin juga ha, rezeki ha, itu juga isim ya lepas tu lagi kita terus kat situ mutasyabiha tanwin ya mutasyabihan tu tanwin ya tanwin juga kita ambil dia sebagai isim ya isim juga ha. cuma cumanya tadi bila kita kita cakap bila kita dah lebih mahir Tanwin itu pecahannya dua. Boleh jadi dia isim, boleh jadi dia sifat. Sifatnya apa? Sifat maksudnya sesuatu tentang isim tadi lah. Kecil ke, besar ke, baru ke, buruk ke, mahal ke, murah ke, baik ke, buruk itu dipanggil sifat. Ya? So itu juga dalam bentuk tanwin juga. Ya? Bukan saja isim dalam bentuk tanwin, sifat juga dalam bentuk tanwin. Nah, itu untuk bagi orang yang lebih mahir lah. Ya? Okay. Nazat, Baris. nak kak, ha. Tazat, kak, Jan nak tanya, Riskan Rizqan tu dia kategori isim apa oh, ya? Uh, tadi Allah manusia haiwan perasaan tempat benda so, riski. benda rezeki ha, ha, rezeki ha, ha, benda. Benda. Oh. benda benda ni can be okey uh, tadi haiwan okey tadi Allah ya Allah patu uh, manusia manusia when? manusia itu benda benda tadi asalnya pecah dua benda yang boleh pegang boleh nampak dan benda yang tak boleh pegang dan tak boleh nampak tapi benda ni can be all the tanaman all the tanaman atau plant plant semua all the ha. Masuk ni lah. Uh, rezeki, rezeki, uh, rezeki, rezeki kan boleh jadi dalam bentuk tanaman, boleh jadi bentuk buah-buahan. Rezeki tu juga boleh jadi dalam bentuk kesihatan. Tu rezeki ni umum, sangat umum. Oh, oh, okay, okay, uh, faham. Ha. Uh, so very broad. Tapi kalau you nak break down rezeki tu boleh jadi benda yang boleh dipegang. Contohnya nasi, nasi itu adalah rezeki, betul tak? Ha, uh, kalau macam katalah kebahagiaan itu juga rezeki tapi dalam bentuk yang abstract betul pak. kategori umum dia benda saja that can be hakiki boleh jadi abstract boleh ha nampak kat KT bertanya boleh. saya nak anda bertanya soalan macam tu supaya you faham tak faham jangan jangan diam je jangan diam saja sila tanya ya untuk, uh, untuk bagi faham terima kasih ya kat KT ya, soalan tu ya okey Seterusnya untuk yang uh, saya kata tadi ya, bila nampak tanwin alif lam itu isim lah tu. Ya. Cuma ni isim ni dia macam-macam lagi. Dia bukan itu dia, dia banyak. Jadi saya kata dia ada 10. 10 bentuk isim. Ha, selain daripada tanwin alif lam banyak lagi lah maksudnya ya, antara cara kita nak kenal isim lagi ya, cara ya. Cara dia kalau kita tengok uh, uh, saya ada bagi kertas ya nota dalam grup WhatsApp ah ha, saya dalam bentuk PDF tu ha, anda print lah harap print saya ada dia ada beberapa list tau beberapa list yang kita panggil isi mausulnya ya isi mausul ada isi isyarah, itu semua list list isim tu selain daripada yang saya sebut tadi ya isim isim mausul ada list dia ha isim isyarah ada list dia lepas tu ajar uh, wa majrur ya semua ada list dia semua saya dah bagi so harap anda print baru anda dapat tengok apa yang saya cakap kalau saya bagi contoh contoh yang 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 lagi isim ya selain daripada tanwin dengan aliblah tengok barisan pertama tu Al-lazina ha, Nampak je perkataan al-lazina Ataupun al-lazina -al Nama dia isim mausul ha, Itu memang kena hafal lah Tapi kalau tak hafal pun Lama-lama kita sebut Kita sebut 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 Lama-lama kita akan ingat dia So itu kategori isim mausul Dia isim kategori isim juga Walaupun situ mungkin you cakap You nampak alif lam dia Betul tak? You nampak macam alif lam dia ha, Tak apalah kalau you nampak alif lam dia kan ha, Alif lam ya Kalau selain daripada tu Katalah huruf waw tu sendiri ya Wow itu dia, dia macam saya kata tadi isim uh, belajar bahasa Arab isim fi'il mudhari so, wa itu yang pertama baris atas wa itu dia dia kategori dia bukan isim bukan kategori fi'il so wa itu saya dah bagi list dia nama dia apa harf apa ataupun huruf apa ha, dia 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 ada dia ada geng-geng dia ya ini sekarang oh ni geng dia begini oh ni geng ni nama begini oh ni geng ni macam tu ha. so dia banyak banyak list lah buat masa yang kita dah ni ya tapi untuk yang basic tanwin adalah isim, alif lam adalah isim. Ha, itu itu paling basic lah ya. Cuma ni isim tu banyak. Antaranya uh, uh, antara yang terakhir saya nak isimnya baris keempat. Baris keempat sebenarnya banyak ya. Tapi saya nak berkata wahum tu ya. Baris keempat wahum wah, wah" tadi ataf ya. Ataf maksudnya kata sambung juga lah haraf. Haraf ni semua sambung-sambung. Ali dan Ahmad. Saya sambung kan? Ali dan Ahmad. Ahmad dan Musa. Ha, ya? Wow tadi namanya apa ya? Hum tu. Ha, hum itu juga adalah satu bentuk isim yang bukan tanwin, bukan alif lam. Ha, hum itu pun ada. Ada kita bagi dalam nota kita. Ada tangan, berbentuk tangan ya dipanggil domir. Domir bermaksud uh, kata ganti diri. Kalau orang putih kata domir itu apa? Apa? Pronouns. Betul ke? Pronouns ya yeah. i i u w day itu itu ya yeah. sama dengan sama dengan home ya yeah. so itu juga bentuk isim yang tak nampak tanwinnya tak ada alif lamnya ah ha. dia banyak maksudnya banyaklah banyak isim yang yang bermacam-macam bentuk ah ha. itu itu yang kita nak kita nak mahirkan mata kita mengenal isim itulah yang yang mencabar memang itu pun prosesnya kita pergilah mana pun memang itu prosesnya tak ada proses lain kita kena kenal dia kita ulang balik kita sebut balik begini-begini-begini okey saya harap paling tidak pun sedikit ya untuk bagi kawan-kawan kita yang baru paling tak pun dia tahu dah apa yang apa dia isim. Ha, gitu ya. Okey, sebelum kita berhenti, ada siapa-siapa nak soalan? Siapa nak tanya soalan? Ha? Okey, kita ada list-list kita lah. Ha, list zarf kita lah isim semua kita ada. So, so sila print dulu list tu. Baru kita senang ya. Li, uh, li, li, li tengok. Ha, okey nak print pun tak apa. Saya nak tanya satu tanda tangan tanda apa question mak lah. Macam ma tadi dia kata satu. Kak Jaya ingatkan ma selalu menidakkan kan? Wah ma dan tidaklah. Yeah. Tapi ni oh, ma bilangan satu. Uh, uh, ma ni dia ada banyak uh, beberapa saya kata. Ha, banyak Aa. maksud. Bukan satu maksud. antara maksud ma apa? Antaranya. Aa apa uh, antara maksudnya uh, tidak tidak pun boleh antara uh, boleh uh, dan iya, antara maksud ma ya saya kata beberapa ya ini ini yang paling basic saya ingat tiga satu Ma bermaksud apa uh, bermaksud tidak dan ke, yang ketiga dan saya kata lebih ada lebih ya dan ketiga uh, kita nak menunjukkan kagum masya-Allah pak kita guna uh, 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 masya-Allah ya, kita boleh orang Melayu cakap masya-Allah Masya tu ma, manila ma, lah. Allah. Itu juga men, ca, um, antara cara penggunaan ma. So dah, ada tiga di sini. Hmm. dia, dia in fact dia ada lebih lagi. Macam tu lah. paling, uh, okay. paling basic uh. kita ambil apa ataupun tidak. Uh, uh. Kita ambil dua. Dan satu lagi tu kalau tadi lah, Masya Allah kan mudah nak ingat. Masya Allah. Itu ma di situ, dia bukan ada mini apa. Itu cara terkejut je. Cara menunjukkan kita terkejut. cara penggunaan ma tiga lah yang yang yang, yang kita biasa ya ya, ya? okey okay. orang lain tak ada soalan orang lain ah tapi tak apalah jangan soalan kat Jatuh tu mungkin membantu orang lain dia orang because dia orang tak tahu nak tanya apa kan ini membantu kan oh rupanya ma tu banyak maksud ya Ah, ni ma ni yang isim masuk tu ke betul ya boleh dia terpulang kepada ayat ma tu kalau dalam isim masuk bermaksud apa tapi kalau yang kalau bukan dalam kalau bukan uh, isim masuk dia bermaksud masuk tidak Ah ha, dan kalau yang kata kata oh, masya-Allah, masya-Allah kan kita kata masya-Allah, masya-Allah yang kita sebut kan. Itu bukan isim maksud dia bukan tidak, dia maksudnya wow, dia nak tunjukkan kita terkejut. nama juga spelling yang sama. Ya? Ha, okey. Okey, alhamdulillah ya. Ah uh, tandakan di mana kita berhenti tadi ya. Siapa Indah hmm. Lain apa tadi ya? Rabbihim tadi kan? Hmm. Ah uh, Rabbihim tadi ya. Okey, tanda siapa Ada apa-apa lagi soalan? Tak ada. Tak ada soalan eh? DJ tak ada? Kita akhiri di sini dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik. Terima kasih.